Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji Honda EK ya. Honda EK. Masalah dia bila tekan brek, tayar kanan lari ke kiri ke kanan. Sekarang kita dah check, nampak. Nampak goyang tu. Okey, dah bergoyang macam ni. Kita tengok kat mana yang goyang tu. Honda EK ni kita dah check, tengok dia punya tayar pun goyang. Goyang. Okey ni. Dia punya push kat bahagian sini. Nampak. Tu. Nampak. Push dia dah pecah lah. Sekarang kita orang akan ganti push baru. Kita orang buka lower arm dia. Daripada sini nampak dia dah bergoyang. Lower arm kita dah buka screw. Jom kita tengok dia bawa keluar. Bahagian mana yang rosak tu. Sekarang kita boleh tengok yang tempat goyang tu dekat mana. Pakai Honda, kalau ada masalah suspension boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Okay, dia dah buat keluar. Oh ni, bu dia dah pecah. Ya. Oh, boleh keluar dah. Nak pakai jari pun boleh. Kepasan nak buat elemen tak boleh. Sebab bu dia dah pecah, nampak? Ni. Dia boleh dah main dah. Tu nampak? Dah pecah dah. Okey, ambil yang baru tengok. Okey, sekarang dia nak pasang yang baru. Boleh? Boleh pasang? Sekarang dia dah nak pasang yang baru dah. Honda EK ya. Tukar bus lower. Alhamdulillah. Kereta Honda pun dah siap. Honda pun dah nak balik dah. Sekian dulu. Terima kasih. Ada yang menonton, harap boleh tekan button subscribe dan share.